ni beli. Kat mana dia punya line eh? Oh sini eh. Ke kiri. Ke kiri banyak, ke kiri. Ke kiri sayang, ke kanan. Ah, ikut lorong tu. Oh, kat dah ni jaga. Lepas ni boleh pas waktu. Oh, ni relax je ya, hari Sabtu duk main abseiling eh. Macam tak ada temu duga je. Ya?